juga assalamualaikum dan salam sejahtera kepada rakyat Malaysia dan rakyat-rakyat fluffy semua. Hari ini kita Daddy kembali ya nak main game. Tapi kali ini Daddy tak nak main game sembarangan. Daddy nak main the most game yang paling popular tanpa orang sedar. Tada, see? Very cute, very cute game nampak. No internet, nampak tak? See? Kenapa Daddy nak main game ni? Sebab zaman Daddy dulu tak ada internet. Kita orang tua-tua, kita tak perlukan internet untuk main game. So inilah game kita masa kita orang tua-tua, ya? So apa-apa pun Daddy nak cuba main dan Daddy nak tengok sampai ke mana Daddy jauh boleh pergi. Daddy tahu sesiapa yang nampak benda ni confirm dia akan mengamuk. Terutamanya anak-anak muda yang tak boleh hidup tanpa Wi-Fi. But that's okay. Jom kita mulakan. Okay, Daddy terus nak cuba main ya. Daddy dah kecilkan sikit kamera supaya korang boleh nampak gameplay Daddy yang hebat ni. So jom kita mulakan. Bismillah. Oh, amat dinosaur. Nampak eh, 90 eh. Daddy dah pernah main ya. Kantoi pula. Oh, okay, Daddy boleh buat, Daddy boleh buat. Nampaknya game ni senang saja. Semua orang boleh buat, see? Dah 100! Kita tengok berapa lama! Oh, sebaik ingat-ingat hampir kena ni. Oh, 200! Alamak, senangnya. Sesuai untuk anak-anak muda. Patutnya anak-anak muda main game ni. Kita tak boleh main game online. Nampak tak? Game ni penuh dengan ketenangan. See, tak perlukan Wi-Fi, tak perlukan grafik, tak perlukan PC yang mahal ya. Korang just boleh tekan spacebar ni sampai mampus. Tak ada masalah. Si nampak tak? Dah 400. Ada ni pula. Macam mana nak turun ke bawah? Oh my god. Lajunya. Dia boleh turun ke bawah. Oh, okay. Nampak tak si? Kita belajar benda baru. Yes. Ta-da! Jadi hebat. Boleh je. Mat! Kita cuba lagi. Hopefully dapat 700. Tak ada masalah. Senang saja. Tengok sejauh mana dia boleh main. Tengok. No internet dia. Tak perlukan internet. 300. Daddy tak ada masalah. Daddy boleh bergerak. Sebab apa? Daddy professional. Daddy tak perlukan guidance ya. Tak perlu. Dah 2 kali. It's okay. Kita akan main 5 kali. Tengok. 5 kali saja. Lompat. Boleh lagi. Lompat. Tak ada masalah. Lompat. Alhamdulillah. Kita kena sampai 1000. Cuba sampai 1000. Ada 400. Jadi boleh. Allah! Mari kita cuba lagi. Tak ada masalah. Boleh. Jadi bahagia sangat. Jadi bahagia. Boleh, dah 4 kali. Tak ada masalah. Aku tak peduli. Aku nak lagi. Bodoh, aku lompat pahal. Okay, dah 5 kali. It's okay, tak tahu. I lost count. Daddy tak ingat Daddy dah main berapa kali. Lantak, pilantak. Daddy nak main sampai cecah 1000. Daddy boleh. Kalau orang lain boleh, Daddy boleh. Daddy tak tahu siapa main game ni. Tapi Daddy akan cuba kita main. Ini adalah challenge. Challenge untuk Daddy, ya. No internet. No problem. Okay, come on. Come on, Daddy. Show them what you got. Orang tua pun boleh hebat ya. Nampak tak? See, this is my dinosaur. So cute. Daddy boleh, Daddy boleh. Allah Akbar. Subhanallah. Bila. Allah Akbar. Ya Allah. Na'udzubillah! Again. Daddy tak puas hati. Again. Aku tak puas hati. I need it more. Lompat. Jump. Apa jump? Apa? Anya apa? Jump. Apa? Kamu apa? You can do it apa? 100. Bodoh! Sikit lagi nak. Come on, Daddy. 1000 pun jadi, Daddy. Come on. 1000 pun jadi. Serius. 1000 pun boleh. Serius. Daddy boleh. Daddy boleh. Daddy boleh. But Daddy very matured. Very matured guy. Okay. Daddy cuba. Come on. Yes. 500. Lepat. Makin laju guys.
Yes! Daddy dah lepas. Oh, dah malam. Ya Allah. Oh, ini dah malam. Oh, sebaik. Oh! 1000! Yes! Oh my god, daddy professional. Woo! Baby shark, dudu. Mark! One last time. Kali ni daddy nak cuba sampai 2000. Daddy nak cuba sampai 2000. Let's do it. Because why? Why not? Kita jantan ya. We are a man! Sally! Come on. You can do this. We can do this. We are professional gameplay. Player. Gamer! Come on, daddy nak focus. Daddy focus. 400. I can do this. Mungkin laju. Ah! Again. Come on, 2000. Daddy boleh. Daddy sayang PC ni. Come on. Daddy complete benda ni, daddy boleh. Ada internet balik. Come on. Yes. You can do this. Let's do it. I can do this. 2000. Okay. Oh! Oh! Dah nak 1000! Oh! Oh! One last time. Come on. You can do this. Because why? We are men. And men can do anything. Except mengandung. Come on.